5 makhluk tadi, manusia yang tidak beriman, jin yang tidak beriman, malaikat, iblis, binatang dan iblis, semua akan terkejut semua. Bahkan iblis tak tahu hari itu hari kiamat, tapi iblis dah tahu pada awal dunia akan hancur, cuma iblis tak tahu bilakah. Maka dia pun akan terkejut. Baik. Maka kita sambung. Kita dah bincang sebelum ni macam mana tiupan sangkakala, bagaimana sangkakala itu. Bila mana ditiupkan sangkakala, ketika itulah kata ulama, bumi ini akan hancur sehancurnya. Bahkan bukan bumi, seluruh alam ini, alam itu, which is the planet, the bintang, the matahari, bulan, semua akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan tiupan sangkakala yang pertama. Ketika itulah manusia yang sedang berlari daripada api tadi, yang memang mereka berlari dalam keadaan mereka melihat bumi ini hancur, bumi ini sedang merekah dan sebagainya. Ketika itulah kata Allah Subhanahu wa ta'ala, langit-langit akan terbelah, kata Allah, bumi-bumi akan digoncangkan dengan sebab goncangan. Ketika dah gunung-gunung yang akan berterbangan. Bayangkan manusia sedang berlari daripada api, tiba-tiba mereka melihat bumi digoncangkan dengan kuat, mereka melihat gunung-gunung berterbangan, lautan akan mengeluarkan wap dan mengeluarkan api-apinya. Maka ketika itulah manusia yang tidak beriman melihat bagaimana matahari itu digulung segulung-gulungnya. Ya Allah, matahari digulung. Dan ketika itulah mereka mendapati bintang-bintang akan jatuh bertebaran ke atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Cukup satu bintang sahaja akan menghancurkan bumi. Ketika itulah manusia dalam keadaan sangat takut. Bahkan ketika itulah manusia tidak menghiraukan di manakah anak mereka, di manakah anak dalam kandungan mereka, bagaimanakah suami mereka, bagaimana isteri mereka, yang mereka tahu nak selamatkan diri mereka masing-masing. Ketika itulah mereka mendapati rupa tidak ada jalan selamat. Ketika mana berlakunya gegaran, berlakunya kehancuran kepada muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itulah kata Ibn Kathir, tiupan sangkakala sangat menakutkan. Sedangkan ketika itu manusia berada di pasar, saling bertengkar dan saling bergaduh, seperti mana adat kebiasaan mereka kerjakan. Maknanya bila mana mereka sedang melakukan rutin harian, keluarnya api, berlakunya tiupan sangkakala, ketika itulah mereka masing-masing menyelamatkan diri mereka masing-masing. Kerana itulah seorang ibu yang sedang menyusu sanggup mencampakkan anak susuan mereka. Ibu yang hamil ketika itu akan menggugurkan anak mereka kerana saking takutnya dengan hari Yaumul Qiyamah. Sebab itulah kalau kita tengok firman Allah, dan ketika itulah hari tiupan sangkakala, lalu terkejutlah seluruh makhluk yang ada di langit, seluruh makhluk yang ada di bumi, kecuali mereka yang dikehendaki oleh Allah, iaitu mereka yang beriman, telah pun mati terlebih awal lagi. Baik. Maka itulah saat-saat hujud, bila mana manusia yang tidak beriman, mereka menyaksikan bagaimana dahsyatnya dunia. Bila mana berlaku tiupan sangkakala, hancurnya bumi, seluruh bumi ini hancur, seluruh alam ini sudah pun hancur. Mana kata Ustaz, manusia tak boleh lari ke mana-mana pun? Tak boleh lari. Saya tengok baru ni kan ada diorang buat apa, macam spaceship nak pergi ke planet Marikh lah, nak berlari sampai ke bulan. Masuk kepada tempat-tempat yang baru, tak boleh kerana seluruh alam ini hancur. Alam cakrawala ini akan hancur sehancurnya. Maka ketika itulah yang tinggal hanyalah beberapa malaikat sahaja. Bukan seluruh malaikat akan mati dengan tiupan sangkakala yang pertama. Ada beberapa malaikat yang masih lagi hidup. Okey, tapi yang confirm hidup Israfil juga sebab yang dia tiup. Dan ada beberapa lagi. Siapakah mereka? Baik. Ada apa yang mereka kerjakan? Kita sambung dalam episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.